Tanda-tanda kiamat, Dajjal, Ya'juj dan Ma'juj. Nabi Isa, dari Nawas bin Saman, ia berkata, suatu pagi, Rasulullah SAW berbicara tentang Dajjal. Kadang-kadang dia merendahkan suaranya, kadang-kadang meninggikan suaranya, sehingga kami merasa seperti berada di dalam segerombolan lebah. Pada waktu petang, kami pergi kepadanya dan dia sudah tahu masalah kami. Dia bertanya, apa khabar? Kami menjawab, wahai Rasulullah, pagi ini engkau berbicara tentang Dajjal. Kadang-kadang anda merendahkan suara anda dan kadang-kadang meninggikannya sehingga seolah-olah kita berada di dalam segerombolan lebah. Rasulullah SAW bersabda, bukan Dajjal yang mengkhawatirkanku terhadap kalian semua. Jika ia muncul dan aku masih berada di antara kamu, tentu aku akan membelamu atasnya. Dan jika ia muncul, sedangkan aku sudah tidak ada di sampingmu, maka setiap manusia akan menjadi pembela atas dirinya sendiri, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menggantikanku menjadi pembela atas setiap orang Muslim. Dajjal adalah pemuda berambut keriting, matanya picik, dan aku lebih cenderung mengumpamakannya seperti Abdul Uzza bin Qathan. Barang siapa di antara kamu yang bertemu dengannya, bacakan kepadanya permulaan surat Al-Kahfi. Dia akan muncul di suatu tempat sunyi antara Syam dan Iraq, lalu dia merusak ke kanan dan ke kiri. Wahai hamba Allah, kerana itu teguhkan pendirianmu. Kami bertanya, wahai Rasulullah, berapa lama dia tinggal di bumi? Nabi SAW menjawab, 40 hari. Satu hari seperti setahun, satu hari seperti sebulan, satu hari seperti seminggu, dan selebihnya seperti hari-hari anda sekarang. Kami bertanya, wahai Rasulullah, apabila satu hari seperti setahun, adakah cukup untuk kami solat hanya satu hari? Dia menjawab, tidak, tetapi hitung sejauh mana ia sesuai. Kami bertanya, wahai Rasulullah, berapakah kelajuan berjalan di bumi? Dia menjawab, seperti hujan ditiup angin. Dia datang kepada suatu kaum, lalu dia mengajak manusia itu beriman kepadanya, lalu mereka beriman dan mentaati segala perintahnya. Dia memerintahkan langit menurunkan hujan, sehingga tumbuh-tumbuhan tumbuh di bumi. Apabila petang, ternakan mereka kembali ke kandang dengan lebih gemuk dan dengan lebih banyak susu kerana mereka sudah cukup makan. Kemudian dia pergi kepada orang lain dan mengajak mereka untuk beriman kepadanya, tetapi mereka menolak ajakannya, jadi dia meninggalkan mereka. Esok pagi tanah mereka akan kering dan harta mereka akan habis. Kemudian dia berlalu di negeri yang telah runtuh. Dia berkata, keluarkan perbendaharaan kamu. Maka keluarlah segala harta tanah dan mengikut Dajjal seperti ketua lebah yang diikuti oleh kaumnya. Kemudian dia memanggil seorang remaja muda, dia, Dajjal, kemudian memukulnya dengan pedang sehingga pemuda itu terbelah dua dan separuhnya terlempar sejauh anak panah yang dilepaskan dari busurnya. Dajjal memanggil kembali tubuh yang telah dibelah itu, kemudian dia datang dengan penuh berseri-seri sambil ketawa. Sementara itu, Dajjal asyik dengan perbuatannya yang merosakkan. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengangkat Isa Al-Masih ibni Maryam. Dia diturunkan oleh Allah di dekat Menara Putih di timur Damsyik, memakai dua pakaian berwarna, berpegang pada sayap dua malaikat. Apabila dia menundukkan kepalanya, hujan turun, dan apabila dia mengangkat kepalanya, butiran perak jatuh seperti mutiara. Mana-mana orang kafir yang menghidunya mati serta-merta, nafasnya berbau sejauh mata memandang. Maka dia mencari Dajjal dan bertemu dengannya di pintu gerbang kota Lut, kota dekat Baitul Maqdis. Lalu dia membunuh Dajjal. Kemudian Isa bin Maryam datang kepada orang-orang yang telah dilindungi Allah dari kejahatan Dajjal. Maka dia mengusap muka mereka dan memberitahu mereka tentang kedudukannya di syurga. Pada saat-saat seperti itu, Allah mewahyukan kepada Isa, sesungguhnya aku mengeluarkan hamba-hambaku yang tidak dapat dikalahkan oleh sesiapa pun. Oleh itu, selamatkan hamba-hambaku yang soleh ke gunung The. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat Ya'juj dan Ma'juj. Mereka turun dari tempat yang tinggi. Gelombang pertama melalui tasik Tabariah, kemudian mereka meminum air dari tasik itu. Kemudian kumpulan lain berlalu. Mereka berkata, sesungguhnya di sini dahulu ada air. Kemudian Isa dan para sahabatnya dikepung sehingga kepala lembu lebih berharga bagi mereka daripada 100 dinar bagi seseorang pada hari itu kerana kekurangan makanan.
Nabi Isa bin Maryam dan para sahabatnya berdoa, lalu Allah menurunkan kepada mereka penyakit hidung seperti penyakit binatang, sehingga pagi hari mereka mati. Kemudian Isa dan para sahabatnya turun ke bumi, tetapi dia tidak menjumpai seinci tanah pun yang tidak penuhi dengan mayat yang reput. Kemudian Nabiullah Isa dan para sahabat berdoa semoga Allah meredhai bangkai yang reput itu. Maka Allah menghantar burung sebesar unta untuk mengambil bangkai dan membuangnya ke tempat yang Allah kehendaki. Kemudian Allah menurunkan hujan, sehingga bersihlah bumi dari rumah-rumah dari tanah liat dan rumah-rumah dari bulu. Jadi, bumi kelihatan bersih seperti kaca. Kemudian Allah memerintahkan bumi, tumbuhkanlah tumbuh-tumbuhanmu dan kembalikanlah keberkahanmu. Sejurus itu, sekumpulan keluarga memakan buah delima dan mereka dapat berteduh di bawah kulitnya. Rezeki mereka sangat diberkati, sehingga cukup susu unta untuk sekampung, susu lembu cukup untuk satu suku, susu biri-biri cukup untuk sekumpulan kerabat. Ketika mereka berada dalam keredaan Allah, tiba-tiba Allah menurunkan angin yang sejuk melalui ketiak mereka, sehingga tercabutlah jiwa setiap mukmin dan muslim. Jadi hanya orang jahat yang tinggal. Mereka bergaul seperti keldai, dan apabila itu berlaku maka berlakulah kiamat.